Sob, beli gula. Wow Sob, tak, beli gula. Oi, wow Sob ni agak tuli eh. Oi, wow Sob tuli, beli gula. Oi, apa dia kan? Mukanya tuli ya kun. Buat yang ngomong, lah, beli beras berapa kilo kau tadi? Wow Sob, tanya bekas, tapi gula, gula, sekilo. Oh, gula, ngomong. Cik ni gula kau. Katik gula sekiluan. Setengahan ada. Kau wak, pating, pating. Yang penting aku tu sekilu wak. Sekiluan tak katik, setengahan adanya. Aku ni lagi tak bungkus sekiluan. Kau wak, kenapa tak setengahan wak? Tapi dua wak eh, dua wak eh. Oh, sekiluan katik. Setengahan ada. Nah.